Kita akan bersama-sama dengan lembaga hasil dalam negeri Malaysia untuk klinik cukai di bernama Radio. Jadi dua tetamu untuk minggu ini. Dibawakan Timbalan Pegawai Perhubungan Awam Hasil Care Line Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia Encik Nazri Amin Abdullah dan Pegawai Eksekutif Hasil Care Line Encik Zul Hilmizan Masudi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setahun hanya sekali. <laughs> Kita memang jumpa setahun sekali dan pasti juga anda perlu laporkan cukai anda pun setahun sekali lah eh. berapa, berapa masih tinggal? Dah habis ke masa? Eh, belum. Oh, belum lagi. kan sampai 31? Uh, uh apa tu untuk individu yang makan gaji ni sampai akhir bulan 4 ni lah. Mm -hmm. uh, dan yang berniaga tu sampai bulan 6 nantilah. Okay. Uh. Baik. Jadi topik kita hari ni berkaitan dengan cukai pendapatan bagi pemilik perniagaan persendirian. Ya yeah, betul. Okay kalau sebelum ni kita dah bincangkan beberapa topik berkaitan dengan percukaian bagi individu berpendapatan pegajian. Dan maksudnya orang yang makan gaji lah. Tapi hari ini kita nak berbincang tentang topik berkaitan borang B iaitu bagi individu yang menjalankan perniagaan di mana tempoh penghantaran borang nyata cukai pendapatan bagi tahun taksiran 2017 adalah sehingga 30 Jun ini. Uh -huh. Dan bagi membantu anda menguruskan hal percukai dengan lebih baik, kita bawakan klinik cukai. Okey. Baik. Uh, boleh jelaskan sedikit tak berkaitan topik kita ni iaitu cukai pendapatan bagi pemilik perniagaan persendirian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada DJ Amar dan Raifa. Kita berjumpa lagi ya tahun ni 2018. Okey, uh, percukaian bagi perniagaan ya iaitu di mana individu yang menjalankan perniagaan milikan tunggal ataupun dia menjadi rakan kongsi dalam sebuah perkongsian lah. Itu maksudnya uh, perniagaan persendirian. So individu yang menerima pendapatan pucuk perniagaan ini uh, mereka bertanggungjawab untuk melaporkan borang cukai individu mereka di dalam borang cukai iaitu borang B pada setiap, setiap tahunlah. Uh -huh. So borang B ni uh, adalah khas untuk individu yang ada punca perniagaan. So, kalau mereka tak ada perniagaan, uh, mereka isi borang BE iaitu punca selain perniagaan. Okay. okay. Baik, uh, adakah sumber pendapatan perniagaan ni uh, termasuk dalam kategori perniagaan apa sendirinya macam mana? Online ke Perniagaan yang macam mana Okay untuk sumber Pendapatan perniagaan ni Skop dia meluas Daripada perniagaan yang kecil Kepada perniagaan yang besar uh -huh. Saya bagi contoh Perniagaan runcit Perniagaan gerai Perniagaan jualan langsung Sekarang ni Banyak perniagaan secara Internet Online uh -huh. business Pun dikira sebagai Perniagaan untuk Persendirian Selain daripada tu Yang terlibat dengan Bidang penulisan Bidang lakonan, nyanyian dan duta produk turut tergolong dalam perniagaan persendirian ini. Uh, saya nak tambah sikit eh. Bukan hanya perniagaan saja, tapi yang kita anggap sebagai self employed ni. Uh -huh. Mereka mungkin tak berniaga tapi uh, ada boleh pendapatan. Kat, ada pendapatan yang selain daripada uh, makan gaji. Insta famous contohnya. Yes, ah. uh, buat online apa tu freelance, freelancer kan? Ah, ha. So itu pun dianggap sebagai mempunyai punca perniagaan. So pendapatan yang diterima adalah pendapatan yang bercukai dan mereka kena lakukan dalam borang B. Okey, juga termasuk klinik firma guaman dan lain-lain perkhidmatan profesional ya, dan juga Betul. komisen. Betul. Ah, ha, komisen ha. ni ah. macam mana? Sebab kadang-kadang ada orang yang dibuat buat uh, sales tu dia tak sama lah. Wah, bulan ni lain. Company kan lain. ni dia ambil sikit, company oh. tanah ha. ambil sikit. So, contohnya Raifah jadi agent Amway. Sorry. Oh, <laughs> saya tak sebut oh, Saya tak sebut. Okey. Okey. Okay. Minta maaf. Uh, menjadi ejen sesuatu produk. So, dia bayar komisen atas jualan produk tersebut. Mungkin menjadi ejen bagi produk A, produk B ataupun jenama A, jenama B, B. So, pendapatan komisen yang di, diperolehi daripada kesemua ni tadi digabungkan dan dilap hendaklah dilaporkan sebagai punca perniagaan dalam borang B. So, uh -huh. dia adalah pendapatan bercukai. Okey. Jadi, uh, macam mana cara nak file cukai pendapatan bagi individu yang menjalankan peniaga persendirian ini? Uh, okay. okey. Uh, sama macam keadaan penghantaran borang cukai bagi individu yang makan gaji, kita ada keadaan uh, borang manual yang pertama dan yang amat-amat kita galakkan adalah secara e-filing lah. Okay. So, e-filing ini adalah memfailkan borang cukai secara uh, apa tu, atas talian dengan menggunakan Uh, yang mereka perlu dapatkan nombor pin untuk pertama kali dan uh, create ataupun buatkan kata laluan sendiri log in ke dalam uh, easy hasil web easy hasil kita uh -huh. dan seterusnya memfaikan. pilih borang yang betul borang B untuk perniagaan dan laporkan pendapatan dalam borang B secara atas talian itu tadi okey hmm. okay. ada soalan ialah mahu Facebook ya yeah. dividend ASB kena bayar cukai ke dia kecualikan cukai kerajaan oh, okay. kecualikan cukai dividend ASB Eh, SP pun tak ada, kita jangan, jangan risau, risau lah. Jangan risau, jangan okay, risau. Uh, macam mana kalau dia baru sahaja mulakan perniagaan dan pendaftaran Fai Cukai juga telah dibuat tapi tak ada pendapatan pada tahun tu? Ini dah masuk bulan 4 kan? Ya. Allah mak, rugi adalah. Uh, macam mana? Okey, untuk situasi ni tadi tak ada masalah. Mereka hanya perlu laporkan pendapatan mereka sekiranya uh -huh. ada. Sebab cukai akan ditaksirkan berdasarkan pendapatan yang diterima. Okey. Jadi bila tiada pendapatan jadi mereka tidak akan dikenakan cukai. Dia ada macam uh, tangga maksimum tak? Macam uh, minimum tak macam kita individu dia ada sekian-sekian tangga. Yeah, yeah. Untuk perniagaan ada. Okey. Uh, bagi individu yang makan gaji maknanya ada certain uh, pada tahap tertentu barulah dipotong PCB dan hmm. sebagainya, hmm. baru layak kena cukai. Tetapi untuk perniagaan dia tak ada uh, threshold kita panggil threshold itulah. Okay. Ah uh, so bila daftar saja perniagaan dengan uh, pendaftar perniagaan uh, ROB, eh, Registrar of Business Dan memulakan perniagaan, dah jalankan bisnes Pada tahun tersebut, dia dah dianggap mempunyai punca perniagaan okay. Untung dan rugi itu, itu belakang cerita Kira-kira cerita -cerita, kemudian -kira cerita kira -kira ha. So kalau untung, dia laporkan keuntungan dia kena bayar cukai uh -huh. Tetapi kalau dia rugi pada tahun tersebut Rugi itu adalah boleh di carry forward Ataupun dibawa hadapan ke tahun depan So kalau individu yang berniaga ni tadi dia tak laporkan borang cukai dia tak boleh nak carry forward uh, apa tu rugi dia. Sebab tu pentingnya tak kira untung atau rugi bila dah menjalankan perniagaan mestilah pukan borang cukai sekiranya rugi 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 tahun ini contohnya rugi tahun taksiran 2017 akan dibawa ke hadapan tahun 2018 dan ditolak daripada keuntungan tahun 2018 so dia akan mengurangkan cukai tahun 2018 okey okay. kita nak tahu juga eh bila kita kata berkaitan dengan perniagaan persendirian ni ada banyak kena ruci dan sebagainya... kalau kena ruci buku account dia berbeza mm. tapi contoh macam insta famous pelakon ke mm. pelakon tiba model ke mm. duta produk ke mm. Dia masuk satu ekor yang sama, hmm. ekor yang sama. Saya hmm. keliru lah, I tak ingat berapa sebab duit masuk hmm. je kan, oh, tak uh. terusik macam tu. Uh, you keliru yeah? <laughs> je. <laughs> Langgar hashtag dariak. <laughs> okay, dia senang je. Bila kita berniaga, semestinya kita hendaklah menyimpan satu rekod perniagaan dengan teratur okay so kita kalau kalau business dia akan ada invoice dia akan ada receipt pembelian dan sebagainya so itu kita panggil apa tu maintaining record maknanya record mestilah dalam keadaan teratur dan semua receipt-receipt mesti ada dan peniaga ini ni mesti mereka mesti buat account untung rugi kalau tak buat account untung rugi macam mana nak tahu niaga untung rugi ke untung ke dan sebagainya so mesti ada account untung rugi bagi yang yang apa tu hmm. tadi saya sebut sebagai Apa tu? Uh, macam MW uh, Sorry <laughs> komisen Pendapatan komision uh -huh. uh -huh. uh, Self-employed So uh, Bila ada job Baru mereka buat uh -oh. Okay So mereka kena rekodkanlah lah Okay Pada sekian-sekian hari bulan hmm. uh, Job daripada uh, Company A hmm. Berapa dapat Modalnya Kos berapa Maknanya mereka kena ada Sebesedikit Pengetahuan berkenaan Dengan penyediaan akaun Dan mereka kena buat Even dia adalah satu simple account mm -hmm. Kena buatlah Dan itu yang akan dijadikan uh, Bahan rujukan oleh mereka Bila nak melaporkan cukai pendapatan Okey, mm -hmm. Soalan dari Bonda Baim ni tuan eh Dia kata Assalamualaikum Usala. Boleh kurang Boleh kurangkan ke Denda yang 10% tu Sekiranya lambat bayar cukai Ansuran bulanan Penalti ni ah, ah penalti penalty, lah penalty. Topik penalti minggu lepas kata ah, silap Tapi okay. saya jawab lah ah, ah. okay, untuk penalti ni Haa um, Uh, dia punya peratusan dia dah tetap dah Sebab dalam akta cukai kata uh, Kalau uh, lewat ni denda dia 10% Kalau lewat sekian denda dia 5% So dalam akta dinyatakan uh, Dan nyatakan jumlah dia Dia bukan kata kosong hingga 10 Bukan Dah tetap 10% Tetapi uh, Pembayar cukai yang dikenakan penalti Boleh merayu Boleh membuat rayuan kepada apa tu, cawangan mereka mm -hmm. Kena beri satu uh, alasan yang kukuh Sekiranya yang rayuan diterima, penalti tersebut akan terus dihapuskan. Uh -huh. Bukan kita kurangkan. Kita tidak ada hak, tidak diberi kuasa oleh akta untuk kurangkan. Tapi kita rayuan diluluskan, terus di, uh, ditarik ya? balikkan uh, penalti tersebut. Oh, yeah. uh. Okey, menarik sebenarnya. Ramai yang tak tahu. Jadi Betul. macam mana cara nak buat rayuan tu? Uh, menulis surat rayuan uh -huh. dan hantar, dalam surat tu mestilah nyatakan alasan dia hmm. kenapa... Uh, memohon untuk di dihapuskan penalti dan sebagainya okay. supporting document dokumen sokongan mesti disertakan mm -hmm. uh, dan hantar ke cawangan fai cukai pendapatan dia dan uh, pegawai kita akan uh, teliti uh, apa tu rayuan tersebut sekiranya ada uh, apa tu ada valid reason mm -hmm. yang kita boleh benarkan maka rayuan mm -hmm. akan diluluskan dan tak sekiranya kurangan akan di apa tu, dikeluarkan untuk uh, menghapuskan penalti tersebut. Ah, semua boleh ceritalah sebenarnya yeah, cerita dia. Yeah. Boleh bawa bincang-bincang. Ya. Okey. Ladilah cerita mm -hmm. ni. Okey, jadi baik kalau kita berdasarkan kepada uh, borang B yang dilihat di portal rasmi LHDNM Dia tak semudah macam borang BE kan? Uh, apa nasihat tuan? Okey, jadi sekarang ni terdapat perbezaan di antara untuk yang makan gaji uh -uh. dengan menjalankan perniagaan. Hmm. Cuma ni perbezaan utamanya dekat sini untuk yang BE dokumen sokongan yang diperlukan tu adalah lebih sedikit berbanding okay. dengan yang menjalankan perniagaan. Perniagaan ni dokumen dia banyak. Oh. Okay, receipt, invoice, invoice, akaun untung rugi. Jadi dokumen-dokumen berkenaan dengan perniagaan mereka tu Yang menyebabkan mereka kena simpan dokumennya banyak mm -hmm. Walaupun banyak, mereka adalah dinasihatkan Untuk menyimpan dokumen-dokumen ni tadi Untuk tujuan percukaian Okay, bila kita sebut dokumen Semua benda eh, ada benda risik lah Apa benda kan Betul. Jadi kadang-kadang bila kita ada perniagaan Contohnya kita upah modal kita mm. Aa, Kita bayar kadang, ada invoice Ada terus bank in dan sebagainya mm. Kalau macam tu, kita kita macam tak simpan lah macam... uh, Sebagai... Uh... Yang nak menuntut perbelanjaan Aha. tu, maknanya bila bayar mesti ada kita sediakan voucher lah. Paling eh, voucher tidak voucher biasa lah. pun okey. Uh. Bank in slip pun boleh dikira. Ya. Yeah, Yeah. Okay. Uh, any document uh -uh. yang menunjukkan pembayaran telah dibuat. Hmm. Uh, kita insyaallah akan boleh terima lah. Okey. Uh. Walaupun mode tu cakap saya tak nak resit, saya tak nak apa-apa nanti saya kena cukai. Ha. <laughs> uh, macam mana tu? Uh, itu cerita lain lah tu. itu kita PM resipi bro ha. Oh, dia, oh. dia <laughs> jenis eh. Ah, ah. hadiah, hadiah Eh Ha. <laughs> Okey, baik. Kita akan kongsikan dengan lebih banyak lagi kalau anda, anda ada sebarang soalan ya, anda boleh terus uh, hubungi kami talian 03-2692-7939 atau boleh tinggalkan soalan anda di live Facebook bernama Radio Kembali selepas ini teruskan mendengar kami di Mentari Minda. Menyinari pagi anda. Hashtag Langit Biru. Ruang Undang-Undang Anti Berita Tidak Benar 2018 adalah untuk menzahirkan komitmen kerajaan bagi menangani penularan berita tidak benar, ekoran revolusi teknologi komunikasi yang berkembang dengan pesat dan terlalu pantas. Berdasarkan analisa yang dijalankan oleh pihak SKMM, majoriti masyarakat Malaysia memperolehi berita tidak ditentu sah atau palsu daripada sumber WhatsApp 84%. Diikuti oleh Facebook, blog dan lain-lain. Bagi kes berkenaan dengan penyebaran berita palsu di pelbagai platform media sosial telah disiasat, selain tindakan siasatan dan pendawaan sejak tahun 2017 sehingga Februari 2018, SKMM yang telah mengambil tindakan terhadap 4,358 akaun palsu dan 80% daripada jumlah tersebut telah dipadam oleh penyelia platform media sosial seperti Facebook, dan Twitter kerana melanggar terma dan syarat yang ditetapkan oleh pembekal perkhidmatan masing-masing. Datuk Sri Azlina Osman Said, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Kerajaan mengambil keputusan untuk memberikan satu pihak yang neutral dan adil iaitu mahkamah untuk menentukan sama ada sesuatu berita atau informasi itu tidak benar atau sebaliknya, yakni dengan proses undang-undang yang sewajarnya. Sehubungan dengan itu, RUU ini akan menekapi peruntukan undang-undang sedia ada. Pada masa sama, skop RUU ini luas dan eksklusif bagi menangani kesalahan mengenai berita tidak benar secara menyeluruh dan efektif. Bernama Radio menyokong usaha memerangi berita tidak benar. Hashtag semuanya tentang anda. Utama waktu ini. Dawaan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya SPR tidak telus ketika mengendalikan proses pilihan raya adalah tidak benar memandangkan keputusan PRU sebelum ini diterima secara sah sama ada pihak kerajaan maupun pembangkang. Pengarah Pilihan Raya Negeri, Pejabat Pilihan Raya Wilayah Persekutuan Muhammad Aikal Kamarudin berkata kemenangan pembangkang pada PRU sebelum ini di beberapa negeri membuktikan SPR melaksanakan tanggungjawabnya dengan telus dan adil tanpa menyebelahi mana-mana pihak. Sekian utama waktu ini terus mendengar bernama radio semuanya tentang anda. Bernama radio semuanya tentang anda. Bayar cukai bertanggungjawab, lampur hantar dan bayar secara online, mudah, tepat dan selamat. Bayar cukai pendapatan melalui izin hasil sumbangan anda, jaminan kemakmuran Malaysia. Lihat www.hasil.gov.my. Baik kita masih lagi bersama-sama dengan Cik Amin dan juga Encik Zul dari LHDNM bersama-sama dengan klinik cukai. Uh -huh. uh, masih ada lagi yang bertanya ni berapa lama kena simpan rekod perniagaan? Sama macam individu juga kan Cik Amin? Ya yeah. yeah, sama. Uh, konsep untuk penyimpanan rekod ni adalah sama individu sama ada makan gaji ataupun peniagalah. Ah uh. uh, iaitu ikut akta diberitahu kena simpan selama tujuh tahun. 7 tahun. Okay. So selepas masuk hmm. tahun ke-8 tu hmm. kalau kita nak lupus uh, hmm. baru dibenarkanlah okay. sebab dalam tempoh 7 tahun tu pada bila-bila masa kita akan boleh buat audit uh, ya buat audit dan minta dokumen dia pada pembacukai. Okay. Hmm, tapi jangan rigid lah, janganlah macam jumut sangat hmm. simpan kertas. Kita boleh scan simpan dalam hmm. email dan sebagainya. Ambil gambar simpan dalam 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 thumb drive ke apa ke. Yeah. Okey kata Encik Abdul Rahim Uh, tuan kalau kita dah buka syarikat 10 tahun lepas masa tu bekerja uh -uh. tahun ni full time lah run syarikat dulu isi borang BE je sebab syarikat tak aktif sangat sekarang nak isi borang B banyak tak ada denda oh. 10 tahun tak buat Oh okey so maknanya perniagaan dia dah berlangsung selama 10 tahun hmm. lah. ha. tapi so, masa tu dia kerja dengan orang ha. so maknanya mungkin pada masa tu dia ada dua punca iaitu ha. makan gaji dan, dan perniagaan so apa yang dilaporkan adalah borang BE saja yang makan gaji tapi perniagaan dia terlepas pandang okay so apa yang dia perlu buat uh, dia kena uh, apa tu uh, buat rayuan kepada cawangan dia untuk supaya cukai bagi tahun-tahun yang dia dah terlepas pandang untuk laporkan pendapatan perniagaan dia tadi dipindah balik dengan menambah untuk menambah masuk pendapatan perniagaan ee uh, so dia punya uh, of course bila kita kata terkurang terkuranglah pendapatan ni akan ada penalty yang terlibat lah so kadar penalty tu akan ditentukan oleh pegawai uh, audit tu nantilah uh, okay. dalam cukai taksiran uh, cukai apa tu taksiran tambahan yang akan dikeluarkan dia akan nyatakan uh, jumlah penalty yang akan dikenakan so semasa tu baru tahu berapa penalty dia Mm -hmm. okay. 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 Tapi lebih baik dia dia buat sekarang dan pastinya mm. ada banyak juga pengecualian dan kita boleh bincang pasal penalti tadi tu kita Betul. boleh bincang Betul. tak ada masalah. Okey, baik. Uh, dan uh, juga uh, selain daripada melaporkan pendapatan dan menyimpan rekod perniagaan selama tujuh tahun, apa lagi yang peniaga kena buat? Apa lagi tanggungjawab dia? Okey, selain daripada tanggungjawab untuk melaporkan pendapatan ni tadi, ada beberapa tanggungjawab lain yang perlu mereka ingat. Jadi yang pertama adalah mereka dinasihatkan untuk mematuhi ansuran CP500. Mm -hmm. Dan yang kedua, sekiranya perniagaan tersebut telah tamat ataupun untuk perkongsian lah eh. Jadi kalau bertukar ahli kongsi tu, kita nasihatkan tolong maklumkan kepada pihak LHDN secara bertulis. Aha. Okey. Uh, nak lapor tu kita fahamlah maksudnya tukar ahli ke apa ke CP500 itu apa eh. Okey. Uh, CP500 okey sebelum tu kalau yang makan gaji ni kita ada potongan PCB ya eh. setiap uh -huh. bulan ada gaji akan ada potong PCB sekali dengan gaji layak untuk dikenakan cukai. Uh -huh. Tapi untuk individu yang uh, uh, berniaga mereka tak ada PCB. Tetapi kaedah mereka untuk bayar cukai secara penduluan adalah kita panggil dengan notis CP500 lah Yang mana mereka kena bayar cukai kita akan keluarkan satu notis arahan kepada pembayar cukai jadual pembayaran ansuran cukai yang mana bermula seawal bulan 3 setiap tahun Okay Dan dia dibayar 2 bulan sekali okay. Kalau PCB tiap-tiap bulan Aha. Tapi CP500 2 bulan sekali Maksudnya Pembayaran pertama bulan 3 Kedua bulan 5 Kemudian 7 9 11 Dan melangkau ke tahun hadapan Tahun yang berikutnya itu pada Januari So dia ada 6 kali dalam setahun Untuk dia bayar CP500 ni Ha. So CP500 si hmm. ni akan meringankan pembayar cukai tu untuk membayar cukai Dengan jumlah yang besar Jumlah yang besar bila dia uh, laporkan hmm. cukai pendapatan, uh, tempatan -tempat dalam borang B dia Itu yang ha. jadi sampai bila ada selebriti ataupun uh, pengusaha produk-produk uh, kosmetik ni kena sampai dekat 5 juta pun semua yeah. Padahal yeah. kalau dia bayar 2 bulan sekali tu lagi ringan beban Betul. Ya tu kan saya saya tak tahu juga. I perli eh sebab orang tanya kan bila kita, kita baca netizen punya komen sekali. Macam mana ni. boleh kena banyak? Ha, ni? Dia cakap macam ni Eh dia tu peniaga besar. Takkanlah tak berasa dia tak tolak CP 500 tu. Ha, mm -hmm. tak ada kuasaan ke juling. <laughs> sebab CP 500 ni adalah pembayar cukai yang kena bayar sendiri bukannya oh, ditolak bukan daripada tolak gaji bukan, kita, bukan bukan. Uh, PCB tolak daripada gaji. Uh -huh. Kita arahkan majikan mm -hmm. untuk buat pengiraan dan tolak. Mm -hmm. Tapi uh, yang peniaga ni dia tak ada majikan. Uh -huh. dia, lah bos. dia dia lah bos Uh, bila hmm. kita keluarkan jadual ansuran dan hmm. dia dia mesti patuh kepada ansuran tersebut. Nah, ini baru betul nah. lot kau punoh. <laughs> <laughs> Okey. <laughs> uh, kalau mereka tak setuju dengan jumlah ansuran CP 5500 macam mana? Oh okay. ini salah ni. Eh tanah uh, <laughs> macam mana? Okey, jadi individu ataupun peniaga yang tak setuju ni tadi hmm. mereka boleh mengemukakan pindaan. Okey. Okey, bila kita keluarkan CP 500 kepada individu ni tadi, kita sertakan sekali borang CP 502. Eh, ada lain ada lagi dah. borang tambahan Aha. jadi CP502 ni mereka kena isikan dengan amount pindaan daripada pihak individu ni tadi dan kemukakan kepada cawangan yang kenalikan fail mereka tu sebelum 30 Jun. Oh, hmm. maksudnya mereka bagi justifikasi lah. Kenapa dia orang nak bayar jumlah ni, jumlah ni. Ya. Betul. Kita, oh. uh, kita ambil amount untuk ansuran dia ni. Kita berdasarkan, contohnya uh, CP500 untuk tahun 2018 yang sekarang ni. Kita berdasarkan cukai yang dilaporkan dalam tahun 2016. Okay. Uh, so amount yang sama, kita kenakan CP500 lah jadual tersebut. Berdasarkan cukai 2016. 2017. Hmm. Sebab kita keluarkan CP500 ni seawal Januari 2018 uhum. So pada masa Januari tu kita belum ada maklumat cukai 2017 Sebab 2017 belum hantar lagi uhum. So the latest yang kita boleh ambil adalah daripada tahun 2016 lah okay. uh, Dan uh, banyak kita jumpa yang mana bila kita keluarkan CP500 Mereka datang balik kepada kita kata, Kenapa saya dikenakan, saya kena bayar ansuran ni Sedangkan saya punya perniagaan dah tutup Ah, itu satu masalah sebab bila dia tutup perniagaan Dia, dia tak bagi tahulah. tahu kepada kita okay. So kita bukannya otomatik tahu sesuatu perniagaan itu telah tutup So jika sekiranya perniagaan telah Dihentikan ataupun ditutup maka dia uh, dan terima CP 500 ni hmm. mereka kena datang kepada kita bawa bukti yang menunjukkan yang perniagaan telah ditutup dan kita boleh batalkan arahan okay. CP 500 tadi kata aslan narnia perempuan tau ni nama dia aslan yeah. tapi yeah. Uh, dia kata saya ni meniaga hanya setahun dua kali je contohnya macam saya buat hamper uh, Ramadan dan hari raya yang mana jumlah pendapatan bersih hanya sekitar 20000 sahaja perlu tak saya submit uh, borang cukai ya yeah. sebagaimana di awal tadi saya bagi tahu ha. Bila dah ada perniagaan Mula kena. je perniagaan Pada tahun tu dianggap dah ada punca perniagaan hmm. Untung rugi tu adalah belakang cerita Jadi maksudnya ha. kena tahu dekat LHDN uh, Saya berniaga 2 bulan je dalam setahun ni yeah. Uh, yeah. Jadi maksudnya LHDN pun dah maklum yeah. uh, ha. jadi Bisnes dia macam ni macam Maksudnya ni. dalam borang B dia, nak, dia tak boleh isi borang B Dia kena isi borang B borang So B. dalam B tu ada uh, Pendapatan pertama adalah perniagaan So ha. dia laporkan RM20,000 lah daripada perniagaan dia Keuntungan okay. okay. untuk Maksudnya ini macam one off lah kan right? Dia dapat kan yeah. Okay nak tahu Sekarang ni contohlah Saya dah amal kerja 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 Setiap hari kita kerja biasa yeah. Tapi tiba-tiba kita dapat Buat duta ke whatever lah kan. Hmm. Pop Orang bayar 10k contohnya hmm. masuk hmm. dari comment kita. Hmm. Kita nak nak buat macam ni. Ni sekarang ni kita dah isi dah borang BE. Tiba-tiba yeah. baru teringat, tersedar. Hmm. Sebab Aa. kita pun buat freelance je tak ada Aa, daftar tak, tak ada pun. Daftar pun. apa. Tiba-tiba rezeki datang, kita yeah. ambil. Kalau yang uh, dalam situasi yang Refa bagi tahu ni, kalau Aa. duta tu adalah berkaitan dengan uh, pekerjaan tu mm -mm. yang so mendatangkan hasil, uh, yang mendatangkan hasil itu adalah uh, pendapatan pengajian sebenarnya. So kena campur bila dapat EA, Aa. kena campur sekali. Tetapi kalau tidak ada job luar job, uh, luar job luar itu yang kita kata sebagai self employed ataupun uh, freelancer ni tadi hmm. jatuh kategori tu so kena isi borang B sekarang kena isi balik semula maksudnya bila dah hantar borang B sebab dalam satu tahun sekali satu borang saja dibenarkan hantar hmm. so dah, dah, dah hantar dah... borang BE Terlupa nak ha, laporkan ha. yang menjadi top model ni tadi. Oh, Sebab yang dia, <laughs> dia, dia dapat tu jarang-jarang. Lima -jarang. tahun sekali. kan? Okay, Lima tahun sekali. Sekali pagi dah tak nak dah how you go dia kata. Ha, maknanya kena, uh, macam saya bagi tadi, kena tulis surat kepada cawangan merayu untuk dipindah cukai bagi tahun tak senang tersebut. Okay. Ha, dan untuk menambahkan pendapatan model tadilah ha, yang freelancer ha. ni tadi. Okay. Dan kita akan buat tambahan, akan ada cukai tambahan lah. Okay. okay. So contohlah kalau dalam RM10,000. Berapa banyak sebenarnya dia kena, dia kena cukai? Eh, oh, tak dia, banyak RM20,000 je. <laughs> Dapat RM10,000. Dapat 10000 10 bayar RM20,000. Ha, <laughs> ha, uh, dari segi cukai ni kita tak boleh kata RM10,000 ni kena bayar sekian-sekian. Hmm. Uh, RM20,000 -sekian. kena bayar sekian-sekian. Okay. Bukan. Sebab masing-masing setiap -masing individu dia punya pelepasan cukai yang menentukan pendapatan bercukai tu berbeza. Raifa uh, Raifah, contohnya Raifah uh, mungkin tuntut anak. Saya mungkin tak tuntut anak. Hmm. So, hmm. Walaupun mungkin gaji ataupun pendapatan kita sama tapi pelepasan tu yang akan memainkan peranan untuk membezakan seorang tu dicukaikan pada tax bracket yang mana. Ah, oh maksudnya walaupun okay. kita ialah pendapatan pekerja kita masih ada pelepasan-pelepasan yeah. yang kita tuntut. Ah, okay. Setiap individu dia punya pelepasan lain yang yang nak dituntut. Ah, ah, ah. okay. Soalan dari Zamzaino dia si, ah, right. dia punya soalan bunyi macam ni saya baca direct je. LSDN. GDN. Demuk skema lembut skema. Ala Ya. Biasanya <tuk> biasanya apa yang menyebabkan bahagian siasatan LSDN buat siasatan adalah laporan dari pihak ketiga ke? Eh macam doalah dia ni. Ha tak dan. So kita di ibu pejabat kita ada jabatan siasatan hmm. dan di setiap cawangan ada unit audit luar dan unit audit major. Hmm. So jabatan siasatan ni kebiasaannya mereka akan uh, take care kes-kes yang besar. Mm -hmm. uh, mereka akan buat uh, siasatan uh, dan akan ke premis perniagaan uh, syarikat uh, ataupun individu yang di, di dalam skop siasatan lah. So saya tak boleh bagi tahu kat sini Aha. bagaimana Betul. kriteria siasatan Betul. dan sebagainya. Kalau ada orang yang melaporkan pun kita kena lindungi maklumat. Uh, Pelapor. Okey, Muhammad Faizah Mak Tahir dia kata Assalamualaikum tuan-tuan. Kod, Salam. uh, kod, kod lah saya menang hadiah dari bernama radio RM100,000. Hadiah yang saya menang tu kena cukai ke? Uh, kalau dia sekali sekala dia uh, menang uh, hadiah uh -huh. kita panggil ini adalah pendapatan yang kita tak kenakan cukai lah ah, tak diduga oh, tak diduga uh, kira saya anggap yang saya macam, tak report tu hadiah lah uh, <laughs> macam <laughs> <laughs> macam uh, ada kes yang uh, Chinese menang toto dan sebagainya uh -huh, uh -huh. berjuta-juta kan mereka yang berjuta, kaki judi lah kaki judi uh -huh. uh, itu t -t tidak dikenakan cukai uh -huh. tetapi uh -huh. sekiranya dia ni memang buat Kerja, uh, dia berjudi kerja dia kerja dia kerja dia memang teratur judi. <laughs> ada rekod dan sebagainya, ada sistem. Sebab <laughs> pekerjaan apa judi? Ah uh, uh -huh. judi ataupun so, memang empat kali menang ataupun kerja dia masuk peraduan. Aa. Uh -huh. uh, Mana-mana perpuluhan yang masuk, ya, dia betul. ada report, ada proper. Uh -huh. Dah jadi satu profession. Aa. Okay. Uh -huh. uh, dia punya keyword adalah profession. So kalau profession kita uh, pendapatan yang dapat tu adalah kita cukai kan sebagai pendapatan pekerjaan. Pendapatan. Oh, uh, sebab pendapatan tu dia ada profession, apa penjudi profesional. Yes. Okey okay. okay, okey. Okay. Okay. Lagi-lagi soalan lain. Nah, ini ramai orang bila kita cerita tentang freelance <laughs> ni banyak. Okey, contoh dia ialah uh, seorang penulis buku. Tapi hmm. buku ni dah tulis 14 tahun yang lalu. Hashtag hmm. Nazira Nurain. Hmm. Royalty <laughs> sampai sekarang dapat. Jadi hmm. royalty tu perlu atau tak dibayar ataupun dilaporkan? Uh, okey, pendapatan royalty ada satu pendapatan kena cukai. Uh -huh. Tetapi yang uh, bila tulis buku ataupun uh, Uh, terjemahkan buku dan sebagainya dalam jadual 6 akta cukai pendapatan ada dinyatakan uh, serta-serta tu kita kecualikan cukai ada ada dia lah saya pun lupa hmm. sebab jarang-jarang ditanya pasal benda ni hmm. tapi ada ada pendapatan uh, yang menulis buku melukis Uh, menterjemahkan buku dan sebagainya ada pendapatan yang dikenakan cukai dan oh. ada yang dikenakan cukai Sama juga kalau kita tulis uh, lirik lagu ke apa yeah. yeah. tu yeah. ada, ada sebenarnya Kita kat fashion lain. show yang penuh melimpah ruah kan sama juga apa Hai. Hai. tak bagi tahu saya saya pun rasa juga Mega Amin jamin ayo ayo ah diam bila tarikh akhir kita nak kemukakan borang B ni Okey, tarikh akhir untuk mengemukan borang B bagi individu yang menjalankan perniagaan ni tadi adalah 30 Jun. Setiap tahun. Oh, au. Oh. 30 Jun okay. kalau borang manual, borang kalau e-filing lah. uh, ada tambahan masa 15 hari. Maknanya um. uh, jadi 15 Julai. Okey. Okay. Uh, Saya masih lagi belum move on berkaitan dengan installment dan sebagainya sebab kadang-kadang kan dia buat IG review contohnya satu <laughs> review RM30 eh. Dia tak buat banyak pun kan. Mungkin dia buat dalam 100 produk tak banyak ke ah macam itulah mm. 100 contohnya itu pun still juga eh kita kena ah uh, main uh, kita kena rekod kan ya yeah, di bawah scope jatuh di bawah scope sebagai uh, safe employed ni tadilah Aha. ataupun free, mm. freelancer dan kena lapor sebagai punca yeah. pendapatan kalau dia buat review tapi dia dapat produk dan produk tu kemudian dia macam pergi jumpa orang persorangan. eh kau nak aku bagilah RM30 mm. eh kau nak aku, aku bagilah RM50 mm. mm. maksudnya dia tak constant pun tetap dikira sebagai pendapatan uh, luar. Upah dia adalah bukan, bu, bukan wang bukan tunai, tunai tapi produk. Ha. Tapi produk itu boleh dikonvertkan kepada tunai. Oh. Uh, so keyword dia boleh dikonvertkan kepada tunai. So kena cukai. Tapi kalau dia pakai sendiri dia tak kan? Bukan bukan suka. maksudnya dia. Okay, uh, maksudnya macam tu. Bara barang kena uh, kena manfaat lah. yang beruntuk perbangan yang boleh dikonvertkan kepada tunai. Ha. Uh, so dia adalah pendapatan. Kena eh. Lah. Kena eh. Okey kita cuba terima panggil. Hello. Hello selamat pagi. Selamat pagi siapa hmm. talian? Saya Mahindra daripada Sekudai. ya. Ya Cik Mahindra, teruskan soalan. Okey, saya ada dua soalan. Okey. Satu dia macam okey, kan ada macam uh, bisnes ada yang enterprise, ada yang sendirian berhad, apa kan? Okay. Ada perbezaan dah antara enterprise dengan sendirian berhad ni bila bila melibatkan cukai ni? Aha. Uh -huh. Nombor dua, kalau katakanlah uh, seorang tu dia bankrap si, dia menggunakan akaun katalah dia punya abang Ha. Uh -huh. Tapi transaksi semua melalui akaun abang dia sedangkan abang dia tak ada dapat apa-apa pendapatan daripada akaun tu. Uh -huh. Cuma dia menggunakan uh, bagi tolong kepada akaun adik dia yang bankrupt Bankrab dia tu. tak dia tak boleh buka akaun. Uh -huh. So kena tak dia laporkan kepada apa ni LHDN untuk cukai ni pasal dia tak dapat apa-apa pendapatan. Uh -huh. Cuma dia menggunakan akaun aja untuk bagi tolong pada adik dia. Okey. Okay. okay. Terima, Terima kasih Cik Mahindra. Okey. Silakan, jawapannya bagaimana? Bagus ni. Uh, okay. Uh, saya jawab soalan nombor 2 dulu eh. Uh, uh. Uh, pasal berengkap C tadi. Um, dia ni bankrupt. Dia buat bisnes tapi uh, dia gunakan nama abang dia. Mungkin proxy lah eh. Saya boleh katakan proxy kot. Uh, untuk uh, maknanya aliran tunai, wang masuk dan sebagainya gunakan atas nama uh, uh. akaun abang dia. Okay. Dari segi uh, legalnya, dari segi undang-undang, abang dia adalah merupakan individu yang menerima pendapatan tersebut. Mm -hmm. Okay, so secara uh, legal abang dia yang perlu melaporkan cukai pendapatan perniagaan tersebut tetapi uh, mungkin abang dia tak terima satu sen pun daripada duit sebut pergi ke hmm. adik dia tapi sebab okay. dokumentasinya abang dia ya yeah, betul uh, perniagaan pun mungkin atas nama abang dia tadi so hmm. kita akan cukaikan abang dia kecuali uh, mungkin ada agreement bertulis Aha. stamping lengkaplah yang menunjukkan bahawasanya apa-apa pendapatan daripada perniagaan ni tadi diserahkan kepada adik dia balik jadi mungkin pada masa tersebut, jika dia boleh tunjukkan kepada kita yang ada agreement ni, mungkin kita boleh consider abang dia tak ada pendapatan tapi adik dia yang kena laporkan cukai pendapatan. Baik. Lagi soalan daripada rakan-rakan kita. Soalan-soalan lagi. Apa perbezaan berhad dan Enterprise? Okey. Untuk soalan satu tadi, apa perbezaan antara Senyambahat dan juga Enterprise. Okey. Jadi Enterprise adalah perniagaan individu. Senyambahat pula adalah perniagaan untuk syarikat. Jadi perbezaan dekat sini bagi yang ada perniagaan individu seperti yang kita bincangkan tadi percukaian adalah berdasarkan pendapatan yang dia terima perniagaan itu sendiri tapi untuk syarikat pula dia adalah dua entiti berbeza di mana individu yang mempunyai syarikat seperti pengarah uh -huh. dan percukaian syarikat adalah diasingkan Percukaian syarikat dia ada kadar cukai syarikat tu sendiri. Okay. Individu pengarah ni tadi dia akan dicukaikan ke atas pendapatan yang diterima daripada syarikat tu tadi. Seperti mm -hmm. macam fee pengarah ataupun gaji ataupun lain-lain. Okey. Mm -hmm. Baik, soalan dari Aslan sekali lagi, uh, saya rasa dah dijawab dah jawapan uh, soalan yang berbunyi begini. Ditanya berapa minimum uh, ringgit Malaysia yang dikenakan ke atas individu ataupun business enterprise. Sebab kerja-kerja kami kerja kerja sebulan Bukanlah sebab banyak sekali uh, sangat pun. Dia kalau salah betul saya? Ya. Yeah. Uh, mula je berniaga terus hantar laporan berapa pendapatan kemudian yeah. akan ditaksirkan waktu itu yeah, jadi betul. dan kena bagi tahulah berapa bulan saja berniaga dalam setahun yeah. dan sebagainya betul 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 tepat ah. sekali tepat mah tepat dah ma. boleh ambil tempat kat sebelah sana yeah. bukan bukan yeah. nilai ada ada cawangan <laughs> eh boleh saya sarung baju LSD <laughs> eh. Ya. salah lah buat okey seterusnya hello hello assalamualaikum assalamualaikum siapa talian ah saya Cik Azmi daripada Roma ya Cik Azmi teruskan dengan soalan Okey, uh, saya ada soalan apa ni. Uh, saya sekarang bekerja dengan sebuah syarikat ni, syarikat hmm. Okey. Ah, okay. okay. Uh, ter dengan condition saya dengan dia kerja, syarikat ni, ah uh, syarat dia saya kena buka satu SSM. Ah, uh, SSM ah uh, dia uh, syarikat tu lah. Ini apa hal okay. lah, bukan kena buat enterprise lah kan. Uh -huh. uh, apa ni, jadi cara pembayaran dia cuma saya, dia bayar saya upah hantar barang dia je. Okey. Uh, okay, saya bukan menyangka saya bekerja dengan sebuah syarikat ni cuma saya ambil upah uh, hantar barang dia uh, dia, bayar, uh, dia bayar saya dengan cara macam tu lah jadi uh, lori ke minyak ke trans, transport semua di, uh, syarikat ni setiap lah saya semua bekerja ambil upah uh, hantar barang dia jadi uh, adakah saya dikenakan cukai atau macam mana sebab saya masa buka ITSM tu saya buka uh, 9A uh, lah boleh tanya soalan ke? Okey, ha uh, saja. Eh Cik Azmi, Cik Azmi. Ya. Yeah. Sekejap, Cik Cik uh, Cik Abi nak tanya soalan. Ha. Uh, bekerja, Cik Azmi, bekerja tu uh, ada gaji dibayar tak daripada syarikat tu? Syarik, majikan tu ada bayar, bayar gaji tak selain daripada upah untuk kerja-kerja yang yang dibuat ni? Hello. Hello Hello eh, uh, Cik Azmi. boleh boleh boleh. Ah, kurang Okey. Ada ada uh, majikan ada bayar gaji tak selain daripada upah tadi? tak ada tak ada. So maknanya uh, bekerja tapi dibayar upah dan upah dibayar kepada syarikat enterprise tadi ke? ya betul betul. Okey. baik terima kasih KJ Azmi. Teruskan dengan Jobify. Okey. Um, situasi dia ni uh, jarang-jarang berlaku lah. Oh. Maknanya dia bekerja tapi dia kena buka SSM uh, Syaratnya kena buka satu uh, perniagaan uh, sendiri dan uh, syarikat ni tadi yang dia bekerja ni bayar upah dia kepada syarikat ni tadi. Okey, bila saja dia uh, buka SSM dan uh, dia menerima upah eh, sebab uh, terms yang digunakan adalah upah, bukan gaji. So, upah adalah bayaran kepada uh, service for contract. Uh -huh. uh, sorry, contract for service. <laughs> Terbalik. Uh, so, uh, dia adalah satu punca pendapatan perniagaan. Dia kena isi borang B, bukannya BE. Sebab dia tak ada terima gaji dia terima dia buat job then job dibayar kepada enterprise dia Aha. so dia kena isi borang b, uh, b oh dia kena isi borang b ya yeah. sebab enterprise tu tapi yeah. kenapa dia kena buka tak faham juga saya tak wallahu alam okey <laughs> tak apa america saja yang tahu kenapa berlaku tapi ini sesuatu yang jarang berlaku saya yeah. pun baru dengar baik terima pemanggil seterusnya hello Okey terputus. Hmm. Uh, okay. Kalau ada soalan lagi, terus Cik, telefon kita. Okey baik. Encik Nazri Amin dan Cik Zul ah. Aslanannya. Soalan terakhir saya minta maaf. Dia kata, adakah LHDN nakkan semua peniaga bisnes online ataupun dropship yang ada pendapatan sampingan atau pasif ini untuk buka akaun cukai? Terima kasih atas jawapan yang diberikan. Hashtag meow. <laughs> uh, okay. Dia buat. Uh, bagaimana saya beritahu di awal perbualan hmm. tadi, bila saja dia terima pendapatan yang safe employed, peniaga dan sebagainya, yang pertama mereka mesti melaporkan cukai pendapatan. Mm -hmm. So kalau tak ada file cukai, mereka mesti mendaftar file cukai uh, pendapatan. Uh, boleh gunakan e-daftar untuk uh, daftar file ataupun datang ke cawangan yang terdekat untuk uh, daftar secara manual di cawangan lah. Mm -hmm. So bila dah ada nombor cukai pendapatan, dan mereka kena laporkan uh, pendapatan dropship, online dan Apa sebagainya. Apa saja. Apa saja jadi okay. duit, hantar. Soalan Farid. Tuan-tuan dan puan-puan, dia kata peniaga bangsa asing adakah sama nilai cukainya? <laughs> Okey. Uh, di Malaysia, uh, kita cukai kan berdasarkan bukan ikut warga negara. Mm -hmm. Kita ikut taraf masyarakat, seseorang individu tu. Mm. Uh, so masyarakat adalah dikira kalau Section 7 akta cukai tu, dia ada empat cara untuk tentukan. Mm. Yang ha paling common adalah seseorang individu dianggap masyarakat dalam tahun taksiran tersebut, sekiranya dia tinggal di Malaysia, lebih serat, 182 hari ataupun lebih. Kalau kurang, dia adalah bukan masyarakat. Mm -hmm. So bila bukan masyarakat, Uh, dia kena laporkan cukai dalam borang M Dia Mas Tautin Walaupun dia bukan warga negara Dia kena laporkan dalam borang B Ataupun borang BE tadi Ikut uh, dia punya punca pendapatan Okay, bagi terakhir Hello Hello, Hello. Ya Ah, uh, Okay uh, Assalamualaikum Waalaikumsalam Okay uh, Saya daripada uh, Sungai Besi uh, Nama cik apa ya cik? Uh, nama saya Mas Haidi Okay, cik Mas Haidi Teruskan dengan soalan Okay Macam uh, ni uh, Tuan Uh, saya uh, memiliki syarikat tender uh, berhad yang mana bila uh, daripada memang saya menyokong uh, GST ni memang bagus untuk negara cuma uh, berkenaan dengan penalti denda yang dikenakan tu memang pada saya amat-amat uh, membebankan iaitu sebanyak 40% daripada uh, GST yang saya perlu bayar tu Bila saya terlambat Untuk bayar dan saya dikenakan uh, Denda sebanyak 40% tu Sebab uh, uh, Saya punya GST yang perlu dibayar lebih kurang 100 ribu Kemudian bila saya dikenakan denda tu uh, Sebanyak 40 ribu tu Adalah sangat-sangat membebankan So bila saya Buat rayuan dan tiada Apa-apa tindakan dan uh, Pihak LHDN sentiasa untuk uh, memberikan uh, notification untuk membayar uh, denda tersebut. Dengan kalau boleh uh, boleh tak ada uh, macam kelonggaran ataupun uh, pertimbangan daripada pihak uh, pihak JST untuk uh, masalah masalah mm -hmm. semua. Okey. Baik uh, cik Maisaidi jangan letak telefon uh, kita tinggalkan nombor telefon cik Maisaidi kepada uh, penerbit kita mungkin boleh jawab sikit. Uh, Okey yang diutarakan adalah GST tapi saya tak pastilah apa maksud cik Maisah tadi GST bukan di bawah pentadbiran lembaga hasil so di bawah kastam, kastam. jabatan kastam di Raja Malaysia uh, mungkin 40% dia kata tadi uh, penalty mungkin penalty dia lewat bayar GST dan hmm. sebagainya jadi tak ada ah, kena-mengena Salah, mengenai, salah, kan? ah, salah, salah, ah, salah ah, jabatan Salah jabatan Okay ah. Tak apa Baik ah, rasa macam Kena datang lagi nanti Sebab banyak sangat soalan ah, Macam sebenarnya Orang minat ah, Cik Nazri Amin kita lah Sebenarnya mm, mm. Sebab <laughs> so, tak cukup masa Dia ah, macam itulah Setahun sekali datang ah, Orang ditunggu-tunggu Dia macam hari raya kan ah, Datang kembang sikit Datang kembang Oi. sikit <laughs> eh, <laughs> <yang> <laughs> Okay Jadi mungkin ah, Ada sedikit ah, Nasihat ke Apa ke Kan ah, Kepada mereka ni Supaya mereka tak dikenakan penalti Hari ni je lah 8 kali orang sebut penalti lah. <laughs> okay, bagi individu yang uh, berniaga ni saya nasihatkan supaya mereka simpan rekod-rekod perniagaan dengan baik lah. Uh, so rekod-rekod ini penting supaya mereka dapat melaporkan cukai pendapatan dengan tepat, dengan betul dan tepat supaya uh, tidak dikenakan penalti. Okay. Yang penalti kita kenakan ni sebab mereka gagal sebenarnya. Gagal untuk kemukakan bukti Bila laporkan pendapatan Pendapatan ni lapukan tak betul dan sebagainya mm. So kita tertakluk kepada akta cukai Yang diluluskan oleh uh, Apa tu undang-undang dan sebagainya mm. So uh, Key point adalah mesti Simpan rekod-rekod perniagaan tu supaya uh, Yelah penipu-penipu -penip -penip yang kata Pening kepala dan sebagainya boleh dielakkan Dari, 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 dari awal lagi lah mm. Okay lah jangan lupa untuk isi dah boleh mula eh, si Ya yeah, boleh lah Ah, uh ah, -huh. dan kalau anda ada pendapatan pengajian dan juga perniagaan, kita isi yang perniagaan. Satu yeah. benda saja kita isi, gabungkan semua. Betul. Ah dah nampak juga saya kat mana tahun depan. Okey, apa pun dah terima kasih kita ucapkan kepada Cik Nazri Amin Abdullah dan juga Cik uh, Zul Hilmizan Masudi dari Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia bersama-sama dengan kami untuk klinik cukai di Bernama Radio. Betul, pastikan untuk lebih banyak lagi informasi berkenaan dengan klinik cukai minggu depan waktu yang sama. Okey baik pukul 10 pagi berita Bernama Radio terus dengarkan kami masih menerusi Bernama Radio kerana semuanya tentang anda.